petang semalam kita sudah mencapai sasaran 1,500 orang peserta. Kita boleh dapat lot of experience, aktiviti-aktiviti semua ekstrim yang korang tak dapat kat luar. Seru je lah. Pertama-tama yang masa turun bridge repelling tu kan, dia rasa first tu rasa takut. And then bila dah turun tu, dia rasa macam nak naik lagi. Did most of the activities here and it's overall a very great experience for all of us here. Terima kasih kepada semua yang memeriahkan CAF Lenggong Ada Festival ini. Jumpa anda di 2024. ODF 23 November. ODF 23, sumpah healing throat killer. We are in ODF 2023.